Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Dalam video kali ini, kita akan menyelami sebuah kisah yang penuh inspirasi dan ketabahan. Kisah seorang sahabat Nabi yang suaranya bergema di seluruh Madinah, menjadi simbol seruan suci Islam. Dialah Bilal bin Rabah, muazin pertama dalam sejarah Islam. Siapakah Bilal sebenarnya? Dan bagaimana perjalanannya dari seorang hamba yang tertindas menjadi tokoh yang begitu dihormati? Mari kita mulai. Bilal bin Rabah dilahirkan di Mekah sekitar tahun 580 Masehi. Ayahnya, Rabah, adalah seorang hamba dari Arab, manakala ibunya, Hamamah, adalah seorang bekas putri dari Habsyah. Karena status ibunya, Bilal dilahirkan sebagai seorang hamba. Di bawah pemilikan seorang pembesar Quraisy yang kaya raya, Umayyah bin Khalaf, kehidupan Bilal sebagai hamba sangatlah sukar. Setiap hari, dia terpaksa bekerja tanpa henti di bawah terik matahari padang pasir, tanpa sebarang hak atau kebebasan. Namun, di sebalik penderitaan fisikal itu, Bilal memiliki jiwa yang merdeka dan hati yang sentiasa mencari kebenaran. Jiwanya resah dengan amalan masyarakat Mekah pada masa itu, yang menyembah berhala-berhala batu yang tidak bernyawa. Dia merasakan ada sesuatu yang lebih besar, satu kuasa yang Maha Esa, yang menciptakan segala-galanya. Penantian Bilal berakhir apabila dakwah Islam mula tersebar secara rahasia di Mekah. Kabar tentang seorang lelaki bernama Muhammad bin Abdullah yang membawa ajaran tauhid, menyembah Tuhan yang satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai ke telinga Bilal. Hatinya terus terpaut. Tanpa ragu, Bilal menjadi salah seorang yang terawal memeluk Islam baginya. Ajaran Islam yang menekankan kesamarataan semua manusia di sisi Tuhan, tanpa mengira bangsa, warna kulit, atau status sosial, adalah cahaya yang telah lama dicarinya. Namun, keislaman Bilal tidak dapat disembunyikan lama. Apabila tuannya, Umayyah bin Khalaf, mendapat tahu tentang hal ini, kemarahannya memuncak. Umayyah tidak dapat menerima seorang hambanya berani menentang kepercayaan nenek moyang mereka dan mengikuti ajaran Muhammad. Dia bertekad untuk memaksa Bilal kembali kepada agama lamanya. Maka bermulalah episode penyiksaan yang amat dahsyat. Setiap hari, di tengah panas terik padang pasir Mekah, Bilal diseret dan disiksa. Dia dijemur di atas pasir yang membakar, dan sebuah batu besar yang panas diletakkan di atas dadanya. Tujuannya adalah untuk membuatkan Bilal sesak napas dan kesakitan yang tidak terperi, sehingga dia meninggalkan Islam. Umayyah dan para penyiksa lain akan berteriak, "Sebut nama Lata dan Yusa, kufurlah kepada Tuhan Muhammad." Namun, dari bibir Bilal yang kering dan pecah, hanya satu kalimah yang keluar berulang kali, "Ahad, Ahad, Ahad," yang bermaksud Yang Maha Esa. Kalimah ini bukan sekedar perkataan, tetapi ia adalah manifestasi imannya yang teguh. Satu pendirian yang tidak akan goyah walau apapun siksaan yang menimpa. Ketabahan Bilal menjadi buah mulut di Mekah, satu simbol perlawanan terhadap kezaliman. Kisah penyiksaan Bilal ini sampai ke pengetahuan seorang sahabat Nabi yang mulia dan kaya, Abu Bakar As-Siddiq. Hati Abu Bakar hancur melihat penderitaan saudaranya sesama muslim. Tanpa berpikir panjang, beliau pergi bertemu Umayyah dan menawarkan untuk membeli Bilal. Umayyah, yang melihat peluang untuk mengaut keuntungan, menjual Bilal dengan harga yang tinggi. Namun bagi Abu Bakar, harga itu tidak seberapa berbanding nilai sebuah jiwa yang beriman. Sejurus selepas dibeli, Abu Bakar terus memerdekakan Bilal. Inilah titik perubahan besar dalam hidup Bilal. Dari seorang hamba yang disiksa, beliau kini menjadi seorang lelaki yang merdeka, bebas untuk mengamalkan agamanya tanpa rasa takut. Sejak saat itu, Bilal tidak pernah lekang dari sisi Rasulullah SAW. Beliau menjadi sahabat yang setia, sentiasa berkhidmat dan menimba ilmu daripada baginda. Apabila umat Islam berhijrah ke Madinah, satu fase baru bermula. Masyarakat Islam semakin berkembang, dan sebuah negara Islam mula terbentuk. Salah satu perkara penting yang difikirkan oleh Rasulullah dan para sahabat ialah bagaimana cara untuk memanggil orang ramai untuk sholat berjamaah. Pelbagai cara mengingatkan dikemukakan. Ada yang menggunakan loceng seperti orang Kristen, ada yang menggunakan trompet seperti orang Yahudi. Pada suatu malam, seorang sahabat bernama Abdullah bin Zaid bermimpi
diajar kalimah-kalimah azan. Dia segera memberitahu mimpinya kepada Rasulullah SAW. Baginda tersenyum dan berkata, "Sesungguhnya, itu adalah mimpi yang benar. Insyaallah." Lalu, Rasulullah SAW membuat satu keputusan yang bersejarah. Baginda memanggil Bilal dan bersabda, "Berdirilah wahai Bilal, ajarkanlah kepadanya apa yang engkau mimpikan, dan laungkanlah azan dengannya, karena sesungguhnya suaramu lebih merdu daripadanya." Maka, pada pagi subuh itu, Bilal bin Rabah naik ke tempat yang tinggi di Madinah. Dengan suaranya yang lantang, merdu, dan penuh penghayatan, beliau melaungkan kalimat-kalimat azan buat pertama kalinya. Allahu Akbar, gema suara Bilal memenuhi ruang udara Madinah, memanggil umat Islam kepada solat, kepada kejayaan. Sejak hari itulah, Bilal bin Rabah secara rasmi dilantik sebagai muazin Rasulullah. Satu kehormatan yang amat mulia. Suaranya menjadi simbol seruan Islam yang akan terus berkumandang hingga ke hari ini. Bilal bukan hanya seorang muazin, beliau juga adalah seorang pejuang yang berani. Beliau menyertai hampir semua peperangan bersama Rasulullah, termasuk Perang Badar, Uhud dan Khandak. Dalam Perang Badar, takdir menemukan Bilal dengan bekas tuannya yang zalim, Umayyah bin Khalaf. Dalam pertempuran itu, Umayyah terbunuh. Kematiannya menandakan berakhirnya sebuah kezaliman dan kemenangan bagi kebenaran. Sepanjang hayat Rasulullah SAW, Bilal sentiasa berada di sisi baginda, mengumandangkan azan 5 kali sehari. Suara Bilal dan sholat berjamaah bersama Rasulullah adalah rutin harian yang menenangkan jiwa para sahabat di Madinah. Namun, hari yang paling menyedihkan akhirnya tiba. Apabila Rasulullah SAW wafat, seluruh Madinah diselubungi kesedihan yang amat mendalam. Bagi Bilal, kehilangan insan yang paling dicintainya itu adalah satu tamparan yang hebat. Setiap kali tiba waktu sholat, Bilal akan coba untuk mengumandangkan azan seperti biasa. Tetapi setiap kali sampai pada kalimah Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, suaranya akan tersekat, air matanya berlinangan, dan dia tidak dapat meneruskannya. Kenangan bersama Rasulullah terlalu kuat. Karena tidak sanggup menanggung kesedihan itu, Bilal mengambil keputusan untuk berhenti melaungkan azan. Beliau kemudiannya meminta izin pada Khalifah Abu Bakar untuk berpindah ke Syam untuk berjuang di jalan Allah. Beliau tinggal di Syam untuk beberapa tahun. Umat Islam di sana sangat merindui suara azannya. Pada suatu ketika Khalifah Umar Al-Khattab melawat Syam, para sahabat di sana merayu kepada Khalifah Umar agar memujuk Bilal untuk mengumandangkan azan sekali lagi. Khalifah Umar pun bertemu Bilal dan dengan lembut memintanya. Atas permintaan Khalifah dan kerinduan para sahabat, Bilal bersetuju. Beliau naik ke tempat azan dan mulai mengumandangkan seruan suci itu. Apabila suara Bilal yang telah lama dirindui itu kembali bergema, seluruh kota senyap. Semua orang, termasuk para tentara yang gagah perkasa, menangis tersaksa. Mereka teringat kembali zaman indah ketika Rasulullah SAW masih hidup. Ketika suara Bilal memanggil mereka untuk sholat di belakang baginda, dikatakan, tiada hari yang lebih banyak tangisan selepas kewafatan Rasulullah selain hari itu. Itulah azan terakhir yang dikumandangkan oleh Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah meninggal dunia di Damsyik, Syam, sekitar tahun 640 Masehi. Beliau meninggalkan kita sebuah legasi yang abadi. Kisahnya adalah bukti nyata bahwa dalam Islam, kemuliaan seseorang tidak diukur pada warna kulit, bangsa, atau status sosialnya, tetapi pada ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari seorang hamba yang dihina, Bilal diangkat darjatnya menjadi seorang tokoh yang disayangi dan dihormati. Muadzin surga yang suaranya akan sentiasa dikenang oleh umat Islam sepanjang zaman. Semoga kisah Bilal bin Rabah ini memberi inspirasi kepada kita semua untuk sentiasa teguh beriman, sabar dalam menghadapi ujian, dan senantiasa berusaha untuk menjadi insan yang lebih baik. Terima kasih karena menonton. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ke saluran kami untuk lebih banyak kisah-kisah inspirasi dari sejarah Islam. Sampai jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum.